Duduk taman mana hang ni. Hai hampa. Okay, CPG nak make up cepat hari ni. Okay hampa, CPG pakai foundation. Nak make up cepat sebab hari ni CPG nak pergi jumpa doktor. CPG pakai kod 03 foundation. Saya tak apa nak boleh terang cepat sangat. Tak apa nak boleh terang lah. Produk apa pakai semua. Hai Liz. Hai Aziza. Hai Rohana Ahmad Dahalan. CPG make up cepat hari ni. So make up ni boleh buat dalam masa 15 minit je. Allah, masa ni lah jam 2 siang bunyi pula. Selamat pagi hampa. CPG tengah make up. Make up ni nama dia make up cepat untuk pergi jumpa doktor. CPG tengah pakai foundation kod 3. Hai Cik Zu. Hai Nur Syazwanis. Hai ni lambat CPG nak pergi jumpa doktor. Hari ni doktor habaq pukul 12. Hari ni temu janji CPG pukul 12. So pukul 10 aku siap dah. Nampak senang je benda. Buat mudah-mudah je. Tak usah bagi susah. Nampak lain muka sis. Mai pagi lain pula. Semalam lain pagi lain mampu dah. Pakai mandrem pun ni. Ya senang. Foundation CPG senang blend. Makeup base hilang tak mana. Malas nak cari. Takut lah ni. Biji mata, duduk depan biji mata tak nampak. Hampa tengok ulak tu dia patuk dah. Lepas tu CPG terus pakai foundation je. Mampus CPG hampa. Siap aku nak blend dengan makeup base sikit. Nah. Bagi dia bukan apa, both makeup base ni dia shock. Sebab dia rasa macam lembut, laik, gebu tu. Foundation kalau ada makeup base memang best. Dia lembut je lah. Kami punya tu makan ubat. Tak pergi lupa. Minat tengok hidung CPG terletak. Lega, syukur Alhamdulillah. Tuhan kurniakan hidung yang segak kepada CPG. Walaupun ku hitam tapi hidungku cantik. Okay, stop start. Dengan kalut sekali lagi kita rasa macam panas. Haredang. Panas. Okay, CPG tak mau bagi foundation ni basah lagi. Nak bagi kering. So CPG buat kening dulu. CPG pakai eyebrow pencil daripada CPG. CPG pakai skincare apa licin. CPG pakai Fantabulous skincare. Serum, day cream, night cream. Macam tu lah. 6 tahun CPG tak pernah. CPG cukup jaga skincare hampa. Takut CPG tak apa nak dan baca hampa punya komen. Sebab CPG nak cepat. Nah, sambil hampa tengoklah makeup cepat. Nah, orang pakai skincare CPG pakai Fantabulous skincare. Ada day cream, night cream, toner dengan cleanser. Lepas tu ada satu serum vitamin C untuk cerahkan kulit. Yang itu je. Lain CPG tak pakai. CPG memang jaga sungguh skin. Sebab bagi CPG kalau nak makeup cantik, nak muka nampak flawless, kena pakai skincare. Barulah makeup kita lawa. Seri ibu mengandung. Esok baby aku mesti segak nah. Okay, sambil CPG cakap, sambil CPG buat cepat-cepat nah. Sebab takut saat lagi aku lambat pergi jumpa doktor. Paling tak syok kali lambat jumpa doktor. Hari ni pun sebab doktor kata appointment pukul 12. Kalau tidak aku awal lagi. Kalau pagi memang pukul 8 terpacak lah. 7.30 aku pacak dah depan klinik. Tapi ni dah kata pukul 12 nak pacak 7.30 aku mana. Sekejap lagi orang kata gila ke apa dia ni. Tak pasal-pasal orang kata gila. Makeup cepat ni dia tak mau pakai conceal dah. Tak payah pakai conceal dah. Gitu je. Siap dah kening. Senang je kalau pakai eyebrow pencil by CPG, sangat mudah. Okay, CPG akan pakai loose powder ataupun translucent powder untuk lock CPG punya bedak dulu. CPG nak lock dia punya foundation dulu. Baru CPG nak pakai compact powder. Dia tak tebal. Kita lock dulu. Kita punya foundation mesti lock. Kalau tak lock foundation, tak elok. Foundation dia akan berlari rata. Cekap buat kening dah besar duk main hatu je. Kalau kening sendiri cekap. Okay, lock foundation mean kena semua muka. Kita nak lock kita foundation supaya tak nampak lari pikuk tu, lari pikuk ni. Sebab tu CPG kata lock foundation. Ni adalah makeup biasa. Eyebrow tu RM29. Dan lepas hampa lock foundation, hampa ambil
CPG guna compact lama hari ni. Malas nak cari dah compact baru, compact lama. Hak ni CPG bagi RM15 sahaja, kod 3. Kod ni tak laku sebab orang tergelap. Heran korang ni. Nak cerah tak mana? Tu je. Makeup cepat nama dia ni nah. Makeup cepat, makeup kalut, makeup segak tapi nama dia. Hai. Kening tu berapa? Foundation RM19, kening RM29. Lepas tu kita akan pakai pipi merah. Mana ada saja. Kita terkam mana ada sahaja. Oh, loose powder dah comel betul. Loose powder ni dia tak bagi hilang kita punya warna nah. Jangan risau. Loose powder ni dia bagi kita punya foundation lock sahaja. Yang nak bagi hilang warna ikut kita punya skin adalah compact powder. Okay, then kita akan pakai blusher. Okay, ni makeup cepat 15 minit, 16 minit boleh siap. Ni jadi tak boleh siap 15 minit. Ni duk sembang hampa. Hampa kerja duk cakap dengan aku. Tunggu set. Okay, buh pipi merah. Ni nama dia makeup jumpa doktor. Nah, bagi doktor tengok kita pun sejuk, mata memandang. Walaupun ibu mengandung tak selebek. Gitu. Okay, CPG tengah pakai blusher. Tuh. Makeup garu. Hai hampa, hai ejen perak ada RM29 WhatsApp si hang tu dia Janah Izhaq ada tu CPG punya ejen. Dia cukup trusted. Dia cukup rajin promote. Okey, sama balance dah. Balance lah. Lepas tu kita akan pakai eyeshadow. Okey, hampa tu CPG akan pakai warna CPG suka pink. Okey, kita ambil ala-ala pink sikit. Sikit-sikit je, jangan nak buat banyak-banyak. Bukan agak comel sudah. Siap. Pigmented nah CPG punya eyeshadow. Sat nampak tak ada tengok. Kalau aku tengok hampa sat lagi, aku pakai tak jadi bukan yang makeup cepat, makeup lambat, sambil-sambil. Sat lagi malam kita sembang lain cara betul-betul. Hak ni kita sembang cara cepat. Barang CPG memang terbaik. Kami ada satu set. Ya sayang hampa. Sabar kau jangan kalut, kena kalut. Sat lagi doktor tak tunggu aku. Aku tak boleh kalau pergi jumpa nama kata jumpa doktor tu aku kalut lah. Takut lagi lambat. Sas pergi buat eyeshadow bawah mata. Pergi ala-ala pinkish sikit. RM59 15 color. Bukan RM15 kami silap sebut lah tu. 15 color RM59. Sweet-sweet macam tu sudah. Boh satu color sudah. Tak usah boh banyak-banyak color. Kalau makeup cepat ni, makeup orang kata nak kalut-kalut, tak boleh boh banyak color. Boh satu color sudah. Ya Allah tu pun habis metal lah kata Segak. Jangan ingat makeup tak boleh cepat dah. Makeup boleh cepat. Ya jadi lambat sebab duk menyembang. Okey, lepas tu kita akan ambil highlight. Highlight CPG ni ramai orang minta. RM39 sahaja, bentuk seredak serabuk. Ambil dia punya brush. Okey, lepas tu nampak? Nampak? Dia pun pakai duk kalut nak hak ni lah RM39 habis. CPG order lain lah. Kalau aku order pun kena beli. Aku tak beli mampus lah. Aku nak mandi highlight satu badan penuh highlight sekejap lagi. See? Buat macam tu. Allah Segak. Sat. Kena wah hidung lah. Sat nah. Highlight je tu wah hidung. Ya Allah. Hampa tengok. Tak Segak lagi ke? Lepas tu ambil highlight yang sama. Letak kat tengah ni. Tengah nak mata. Apa tak? Oi, Segak tu lah. Segak ke tak? Tu. Okey, ni bila ni makeup cepat, dia terus pakai mascara lah. Dia tak pakai dah eyeliner ke. Sebiji baru pergi order link kat supplier, tak sangka tak laku. Buat hari tu sebuah 300 je. Saja nak test market, tengok-tengok laku.
Okay, so kita tambah mascara. Tak payah duk sibuk-sibuk pakai eyeliner ni, sebab bila makeup cepat ni tak ada orang pakai eyeliner. Abang biasa tengok orang makeup cepat pakai eyeliner, tak ada kan? So kita pakai mascara terus. Cerita dia, kita nak pergi jumpa doktor. Kenalah segak sikit. Tu dia hampa tengok CPG pakai. Tak ada nak tengok hampa sangat Nas. Mai jumpa doktor, doktor terpegun. Doktor tamboi, mak buyung ni tak pandangan tua. Dia punya melaram tu. Kalau orang muda, mampus tak layan doktor. Semoga baby saya mengenal lah CPG, amin. Ambil hak baik saja baby, oi, kenal pun. Kenal ambil hak baik saja. Baby jangan ambil hak buruk makcik ni. Cik makcik. Ambil hak buruk. Tak usah ambil hak buruk, ambil hak baik saja baby. Ambil hak baik makcik saja. Kenal kalau kata makcik segak, kenal hak segak sudah. Hak cakap banyak je makcik ni. Jangan duk ambil lah letih duk cakap macam makcik ni. Selalunya scan baby boy keluar baby girl. Kalau lagu tu lompat pisang lah. CPG hang. Okay, kita akan pakai belah ni. Tak payah pakai eyeliner pun semua, tak payah. Lawa nak mascara, yes. Mascara ni memang lawa. Tak kedekut liquid. Lepas tu dia memanjangkan. Lepas tu dia ada serum bagi bulu mata kita lagi lebat lepas kita pakai. Dia serum treatment Dia ada serum treatment. So bulu mata kita akan memanjang. CPG akan pakai lipstick biasalah. CPG kegemaran CPG Muah by Bellas. Ada pokok jantung saja saya nak baca ikut link. Kami cukup tak kerti buh mascara kat bawah, buh pelan-pelan. Sat. Buka apa dah weh? Kami dah beli foundation CPG, memang best, ringan dan tak bercapuk. Ya Allah, ya Tuhanku, thank you Syuhada Radhi. Support RM19, tak rugi Yang penting dia tak berminyak kan. Lawannya mata CPG, CPG zoom dekat. Apa tengok. Walaupun makeup cepat, skin macam mana. Kening tak conceal pun. Tu salah satu makeup cepat, kening tak payah conceal. Kita buat sembrono sahaja. Eyebrow CPG cantik, memang best. Ni eyebrow pencil. CPG tak conceal langsung yang ni CPG lukis-lukis terus peletak jadi. Okey, ni mata CPG untuk okey, bila hampa dah pakai mascara, tiba-tiba mascara tu terkena ke atas macam CPG buat jadi ni, nampak tak? Ada terkena kat atas. Jangan risau. CPG akan tunjuk macam mana nak korek benda tu. Korek saja. Nampak tak? Korek. Okey, jangan korek masa dia tengah sejuk. Tengah basah. Bagi dia kering dulu. Bagi dia kering dulu baru boleh korek. Okey, macam mana nak korek, macam CPG ajak tadi, hampa korek senang sahaja. Kat bahagian-bahagian mana yang terkena, hampa korek saja. Dia akan hilang. Sama juga dengan belah sini, bila dia dah kering, korek. Dia akan hilang, nampak tak? Ni, dia akan hilang. Kita tadi CPG dah terkena bawah mata, so korek. Hilang. Ni mascara CPG pakai tadi. Duo mascara. Ada dua side. Satu untuk bulu mata atas, satu untuk bulu mata bawah. So kadang-kadang orang kami tak kerti lah pakai hak comot-comot. Kalau pakai mascara CPG dia ada dah berus kecil, so takkan kena comot kecuali yang pekalut macam CPG tadi. Okey, ni mascara RM29 sahaja. Dan CPG nak tanya, highlight ni cantik ke tak? Bila CPG keluar, orang suka tengok. Nampak muka sis macam glowing lah. Padahal aku pakai highlight. Highlight ni dia ni RM39 berlambak. Aku rasa aku pakai setengah tahun dah, tak habis lagi. Okay, tengok kalau kita bubuh kat tangan ni, tangan hitam CPG kan. Nampak tak? Tu.
Memang Segak tu. Memang puas hati. Harga pun tak mahal, murah sahaja. CPG nak bagi 39 permulaan. Dan tahan CPG pakai benda ni dah setengah tahun tak habis-habis. Love semua barang CPG, yes. Hampa love CPG pun love. Hampa love barang CPG, CPG love hampa. Tu dia gitu. Okey hampa sudahlah Nas, CPG nak pergi jumpa doktor nanti malam insya-Allah kalau ada rezeki kita live lagi. Macam nak je, janganlah macam nak le awak. Kita punya highlight kita memang best tu. Berkilat-kilat hidung muka kita. Ya Allah ya Tuhan, ku bantulah hamba-Mu ini. Lawa je belik lagu tu. Okey, sebenarnya baru lepas mandi, pakai baju terus buat. Lepas tu tiba nampak tengkok dah buat. Macam mana tengkok lah, aku belik lah. Macam ni aku buahlah jarum satu. Lah aku nak cipta tudung lagu ni. Kita CPG manusia yang akan buat live untuk makeup harian sahaja. Makeup yang hampa kena kelok tak malu. Hampa tahu benda tu nampak sangat simple tapi cantik. CPG tak buat makeup macam Moore sebab CPG bukan Moore. CPG tak pandai langsung. Makeup macam Moore, buat bagi cantik. Lepas tu tak pandai. CPG makeup harian pandai. Nah. Okey hampa. Sayang hampa sangat-sangat. Sampai jumpa lagi. CPG nak pakai tudung. Saya CPG hantar gambar hampa. Segak tu nah. Sampai jumpa lagi hampa.